apa lah, onek onek rada sampah. Bersepak Abraham sial. Mana Zima? Oi, F18 bodoh. F18 kau kena jaga-jaga long di apa short distance. Memang lethal. Tapi long range dia masak. Leh. Kita tak ada long range ni ya. Hasuk ialah ada hasuk dengan aku long range. Just bagi tahu korang ah. Zimat bawa 10 MRAM. Oh shit. Berat. aku okey tak apa. Aku notch semua dia punya MRAM dia. Jadi kelebihan Hornet lah 10 MRAM dua side one dia. Macam sial. Okay, Drag the game, drag the missile. Drag game, drag missile, Roger. Okay. So one. Okay, aku terbang 35,000 kaki. So they got 3 flanker, 1 F-18. Okay, aku dah nampak satu flanker. I got one on my radar. So aku pergi kanan. Okay, Ding, macam biasa. Kita miles. Kanan. Alright, Roger. Aku kanan. Tukar. Okay, Ding. Apa ni? Left. Ding, we going left. Okay, papa kanan. Papa kanan. Kanan eh? Kanan. Okay. Sebab apa tu baby shark pergi kiri. Okay, launch. Fox 3. Papa kat siapa papa? Aku tak tahu. Aku main launch je. Okay. Jangan bazir bro papa. Dulu tak ramai. Tahu tak apa. Minyak banyak. Dulu tak ramai. Wih, I have visual man. Laju je Ray. Laju je hang. Fox what? 3. Hey, that's not me. I'm behind you. Oh, okay. Okay, kita ada satu break off on the right. Hang nampak tak? Yeah, I see. And single okay, bandit on the left. Oh sorry, on the left, yeah. Ada single bandit on the left. Cat player. Ding, you are going left, right? Yeah, I'm... Okay, I assume that trail is from you, that trailing is from you. Yep. I have him in my side. Dia hot on me sekarang ni. Hot? Okay. Hot on me. Bazir satu missile lah. Allow dia, bagi dia defend. Bagi dia buat dia. Macam aku dengan Boeing tournament lepas, kalau jumpa F-18 dia akan je launch dulu, kita cranking lah, keep on cranking. Kita jangan launch apa-apa. Siapa masuk belly ni? Semua rendah ah. Rendah eh? Oh, kena scan low ni. Yap, scan low, diorang semua fly rendah. Oh, fuck. Satu dalam ER range. Aku on the run, switching to ET. Okay, Ding. Yep. One circle to the left. Okay, hold on. Fox 2. Nice, Fox. Okay, turning left. Roger. Dia behind us tu sekarang. Tak apa, kita drag lho. Okay, dragging. Okay, aku on the run. Roger. Papa, recommit papa. Tolong aswat. Copy. Oh, dia spam RAM kat aku. Hey, that's the tactic. One down. What? One down. What? Oh, yeah. Fox. Oh, Fox. Fox down. Nice kill, Ding. Yeah, but kita ada dua kat hot kat belakang kita ni. It's okay. Let them. Dia tengah kejar aku ni. Ding, follow me. You see me, right? The trail? Hold on. I see you. I have you on here. Okay. Data link. I'm behind follow you. Follow me. Okay, Fox 3. Roger. Kau Fox apa tu, Papa? Yep, I got you on trail. Siapa? Zimat. Okay, Ding. Yep. Okay, you continue straight, going cold. I'm going hot. When I'm Fox, I'm going cold. You going hot, okay? God. Roger. Okay, one, here we go. You are taking one behind us, Dingan? Yes. You keep on straight. Yep, they're still low. Roger.
All three of them kat belakang kita. Roger. Fox 3. Sabar ding, sabar aja eh. Ya ya ya, no worries. Off after witness. Wih, jauh lagi missile tu nak pitbull. Okay, ding. I'm yep. Fox 3 and I'm going cold. I'm going cold. You going hot now? Turning in. Going hot now? Altitude. Ah, shit. Lost. I think ET on me. Flare. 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 Come on, where you? Sana, I'm still looking for them. I still don't see them. They are low, I believe. Yeah, they low, they low. How low? I don't know. I lost luck with them. Empat, Angel 4, Angel 3. Masing-masing semua rendah je. Ada 3 orang, tinggal 3 orang kan? Ah, yeah, 3 orang. So aku tak apa, aku pergi atas sikit. Papa GG. Oh shit. Okay, 3 versus 3. Papa GG. Iceman duduk bawah Papa tadi. Ya, yeah, alamak. Oh, dia pandang atas pop tu witty. Tak baik lah. Okay, I think I'm joining Ding. 3 versus 3 ni. All I got right. One going cold. Oh, tak boleh. Hold on. Kena reset balik sana. We got 2 orang flanking. Hold on. Ya, yeah, Aswad. So, Aswad tinggal seorang dekat belah sana. Itulah, okay, dia dua-dua tengah hot dekat aku ni. Okay, I got one. Ray, Fox kau two. Hidup. Kau hidup lagi, Ray? Hidup. Aku dengan Ding. Okay. Ada dua orang. Ray ambil yang belakang, Ray. Aku dapat yang depan. He's turning hot. Okay. Aku bait dia orang. Roger. So, dia orang tengah hot kat aku. Okay, satu tengah pergi ke dekat ni. Dekat Angel 323. Siapa tu? Engkau, Ray? Yeah. Angel 3. Dia tengah hot kat kau tu. Roger. So, ada seorang lagi hot kat aku. Angel 13. Aku rasa ni... Tak tahu lah. Iceman kot. Oh shit, I got one, I killed one, I died. Okay, Roger. Okay. Okay lah tu, try dead. Acceptable. Kau bunuh siapa tu? I got Zimat. Zimat, okay. Cun. Aswad, aku in the deep shit. Okay, alright, aku recommit balik. Pergi kat aku. Tangan jauh tu. Okay, tak apa, aku full burn. Flare. Aku full burn. Siapa yang ni? I mean, shit. Okay. Cepat. He's on full on dive ni sekarang. Shit. I'm going sneaky breaky. Ada dua bandit ni. Okay, dia dah ni lah. Dia tak kejar kau ni. Apa nama ni? Ray, dia dah tak kejar kau dah. So aku pergi dekat lagi seorang ni. Siapa lagi seorang ni? Aku tengah hot dekat siapa ni? Okay, kejap. Aku Fox 3. Okay, aku defensive. Siapa? Hey, you just launch a missile lah tadi. Yes, Fox 3. Just nak kacau dia je. It's mad no. Oh, dia lag lah. So, missile in 6, 5, okay, 4, I got 3, turn on me. 2, 1. Missile go pitbull. Okay, dia tengah hot kat kau. Yang hot tengah hot kat kau tu, missile aku tengah kejar dia tu. Missile aku tengah kejar dia tu. Dia tengah hot kat kau kan? Ya, Ray. 2 missiles on you. Okay, tak, ni, aku tengah hot kat dia. Shit. Jangan naik dah. Dah ada missile on you, Ray. Okay. Daripada belakang. Okay, aku Fox 3 dia. Ni, defensive Ray, defensive. Aku Fox 3 dia dah. Roger. Okay, 14. Ah, shit. Fox 2. Ray, sir, you're right. Ya, dia tengah ni, dia tengah peluru aku tengah kejar dia. Saudara, on your right, missile inbound.
Oh, okay. Last slot. Razor, good shot. Ni okay. Aku tembak siapa ni? Aku tengah tembak siapa ni? CJ dah. Ni aku target ni hidup. Hidup ni. Iceman. Ni aku target ni siapa? Iceman. What the fuck, Iceman? Iceman dia misal dia pakai sikit je tadi. It's turning hot. Turning hot. Missile off. Okay. Missile off. Two missiles off. So sekarang ni JJ eh? So aku ada lagi tiga, ada dua MRAM lagi. Okay, aku lock kat dia. Aku lock kat dia. Kita tidur dengan aman, tiga round menang. Aku lock kat dia. Dah mati ke? Dah mati dah, hang lock ray tu. Okay. Oh, okay. Kau nak friendly fire? Ah, shit. Nice. Power. Aku ingat yang kejar aku F-18 dah tadi kan, nak tell. Aku jadi bait je tadi. Jam tu Iceman dengan Baby Shark Dududu, the legend of MFT kot. Mana ada legend. My, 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 my legend.